الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، هيا على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله،
Oh, jenazah soalnya boleh. Ana wakilkan waris dua, tanya waris dua. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, apabila khatib berada di atas mimbar, maka janganlah di antara kamu yang berkata-kata walaupun dengan perkataan diam sekalipun. Maka barang siapa yang melakukan demikian, niscaya gugurlah pahala jemaahnya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu yusallu alaihi. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وأمرنا بالتقوى والخلق الكريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sedang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita sama-sama tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala tanggungjawab kita dan menjauhi segala tegahannya. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dikurniakan pemahaman agama yang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Ya ma'syaral muslimin rahimakumullah. Apabila kita berbicara tentang adat, pastinya akan terlintas di binda kita sebutan tradisi, seragam budaya, alunan sastra dan bermacam lagi. Setiap bangsa, kaum dan negara mempunyai adat yang mencorak identiti mereka yang tersendiri. Walaupun sedemikian, saya pasti bahawa terdapat beberapa persoalan yang berlegar di fikiran tatkala tajuk ini dihadapankan. Apakah pandangan agama tentang adat? Adakah ia selari atau bercanggahan? Justru itu, khutbah pada bulan ini berusaha untuk menjelaskan beberapa persoalan yang berkaitan untuk membina pemahaman yang tepat berkaitan hubungan antara adat dan agama. Perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ali Imran pada ayat 104 yang berbunyi, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Dan hendaklah
ada di antara kamu segolongan umat yang mengajak kepada al-khair, yaitu kebajikan, menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah yang mungkar. Merekalah orang-orang yang beruntung. Pada ayat yang baru saya bacakan tadi, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dua nilai, yaitu nilai al-khair dan nilai al-ma'ruf. Imam Ibn Kathir dalam tafsirnya menyatakan bahawa nilai al-khair adalah dengan mengikut al-Quran dan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam yang menjadikan petunjuk kita sepanjang zaman. Nilai al-ma'ruf pula menurut tafsir al-Wasit adalah sesuatu yang baik menurut pandangan syarak dan di waktu yang sama dianggap baik oleh sebuah masyarakat selama mana ia selari dengan al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita digalakkan untuk beriltizam dengan sesuatu yang sudah menjadi kesepakatan umum masyarakat selagi mana ia didukung oleh akal yang sihat serta tidak bertentangan dengan ajaran agama. Ma'asyaral muslimin rahimakumullah, penjelasan yang telah dibentangkan sementara tadi sedikit sebanyak memberikan kita gambaran ringkas bagaimana suatu adat selagi mana ia tidak melanggar dasar ajaran Islam mempunyai ruang di dalam kehidupan kita. Justeru apabila pelaksanaan suatu amalan itu telah diterima umum masyarakat dan telah berjalan secara meluas untuk sekian lama, maka ia menjadi suatu kebiasaan adat dalam kehidupan masyarakat. Apatah lagi jika amalan-amalan ini telah pun dibahaskan oleh sebagian ulama, disokong oleh dalil-dalil dan hujah agama, tidak wajar ia diperlekehkan. Apatah lagi diserang dengan kekasaran sikap dan bicara. Sebagai contoh, telah menjadi adat masyarakat Muslim negara ini untuk menyambut ketibaan awal Muharram dengan bacaan doa dan akhir tahun. Apabila datang bulan Rabiul Awal yang akan datang, ia akan disambut dengan sambutan Maulid Rasul dan sebagainya. Kita diingatkan untuk berlapang dada dan bersikap saling hormat-menghormati dalam pemahaman agama. Setiap kita diberikan hak untuk membeli pendapat mana yang diyakininya berdasar dalil dan hujah yang ada. Ya ma'asyaral muslimin rahimakumullah, sebagai kesimpulan daripada khutbah ini, dapat dirumuskan bahawa Islam tidak pernah mencegah ataupun melarang adat dan budaya suatu masyarakat selagi mana ia sejajar dengan prinsip utama agama. Hari ini kita diberikan peluang, keemasan untuk menghidupkan buaya budaya bantu-membantu ini. Kerana hari ini Yayasan Rahmatan Lil Alamin dengan kerjasama masjid-masjid di seluruh Singapura akan mengadakan pungutan derma untuk membantu saudara-saudara kita yang terjejas dengan gempa bumi dan badai tsunami di Sulawesi. Yang berada di Sulawesi, angka korban ini menjangkau lebih daripada 1,300 nyawa dan dikhuatiri ia akan bertambah. Hulurkanlah bantuan anda semampu yang mungkin dengan seikhlasnya. Semoga sumbangan ikhlas kita dapat memberikan sinar, harapan dan kekuatan agar mereka yang terjejas dapat meneruskan kehidupan. Amin ya Rabbal Alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim. Wa nafa'ani wa iyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul alim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minin والمؤمنات فاستغفروا فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين آمين آمين يا موفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفرنا ذنب ما يقول أستغفر الله العظيم أستغفر الله. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluh, sayyidul khalaiku wal bashar, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala ahli wa ashabi masabihi al-ghurar, amma ba'd fa ya ibadallah, ittaqu allaha ta'ala fima amar, wa antahu amma nahakum anhu wa zajar, أخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أسر. يا معشر المسلمين رحمكم الله, pada hari Jumaat ini kumpulan RRG diberi peluang untuk menjalankan kutipan derma bagi menampung usaha sukarelawan mereka sebagai golongan ulama dan asatiza yang berkecimpung sejarah sukarelawan dalam usaha dakwah membenteras fahaman pelampau ini. RRG memerlukan sokongan doa dan derma masyarakat kita agar usaha murni mereka ini dapat diteruskan dengan lebih baik. ألا صلوا وسلموا على النبي المصطفى خير الأنام فقد أمر الله بذلك حيث قال في كتابه العزيز إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والكرابة والتابعين وتابع التابعين وتابع بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات يا رب العالمين. اللهم علنا بنا كلمة الإسلام وارفع بنا راية القرآن. اللهم إنا نسألك أن تفقهنا في ديننا وأن تعلمنا ما ينفعنا وأن تنفعنا بما علمتنا. اللهم افتح لنا فتحا مبينا واهدنا صراطا مستقيما وانصرنا نصرا عزيزا وأتم علينا نعمتك وانشر علينا رحمتك وأنزل في قلوبنا سكينتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Para jemaah sekalian, insyaAllah lepas Jumaat nanti kita solat Jumaat, ada solat jenazah perempuan, insyaAllah. Istawila salah fa'ina tashidu sufu min tamami salah yarhamni rahamukumullah thabani wa thabakumullah. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام علينا السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله استغفر الله صلاة الجنازة على هذه الميتة